Soalan saya tambahan ialah adakah Kementerian Pendidikan bersetuju bahawa komik ini mengandungi unsur komunis dan rasis sebagaimana yang ditegaskan oleh KDN dan ia adalah sebuah doktrin untuk merosakkan pemikiran rakyat terutama di kalangan pelajar. Apakah kesan daripada komik ini boleh menyebabkan jurang perpaduan dan juga perkauman semakin melebar dan ketidaktenteraman antara kaum yang sengaja dibuat oleh pihak tertentu? Dan dalam masa sama, apakah jaminan KPM terhadap di masa-masa akan datang bahawa bahan seperti ini tidak akan diedar dan apakah kementerian sudah mengenal pasti dalang di sebalik penyebaran ini di sekolah? Yang terakhir ialah bagaimana pula dengan komik yang telah pun dihadiahkan kepada negara China yang telah pun berada di tangan mereka kerana di Malaysia ini telah pun ditarik balik dan adakah kerajaan berhasrat untuk menarik balik juga komik tersebut yang telah dihadiahkan kepada Perdana Menteri China? Terima kasih. Presiden China. Luar dari tangan Menteri Pendidikan. Silakan, Imam Menteri. Rasa kena bezakan antara Menteri Pendidikan dengan Perdana Menteri itu. Okey. Seperti mana yang telah saya jawab tadi bahawa KPM bertindak berdasarkan lunas undang-undang dan berdasarkan nasihat daripada KDN. KPM terus bekerjasama dengan KDN bagi memantau isu ini melalui semua mekanismenya, sama ada Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah ataupun sekolah-sekolah. Kita telah menarik balik dan kita telah mengeluarkan arahan. Seperti mana yang telah saya sebutkan tadi, bagi pihak KDN, KDN telah mewartakan perintah larangan terhadap komik itu di bawah Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984 ataupun Akta 301. Berkaitan perpaduan, Kementerian Pendidikan Malaysia committed untuk memastikan unsur perpaduan dan unsur harmoni di antara rakyat akan sentiasa menjadi keutamaan dan menjadi sebahagian daripada trust kepada pendidikan civik yang telah mula diperkenalkan oleh KPM semenjak Jun tahun lalu dan akan diperhebatkan ke tahun-tahun akan datang. Terima kasih Tuan Ketua. Soalan tambahan kedua, silakan Kuala Kangsar. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Mulia Menteri, jelas bahawa Timbalan Menteri yang membuat Menteri bertanggungjawab menerima komik itu di dalam kementerian, dalam pejabat kementerian. Apa komen yang membuat Menteri dari segi itu? Dan prakata di dalam komik itu adalah datang daripada yang membuat bagan. Macam mana perkara ini boleh berlaku? Macam mana? Mesti ada puncanya, mesti ada salurannya. Yang membuat Menteri bertanggungjawab ke atas ini. Silakan Yang Mulia Menteri, tolong jawab soalan saya satu persatu. Terima kasih. Silakan Yang Mulia Menteri. Tuan Yang di-Pertua, pertama sekali, saya rasa isu berkaitan dengan gambar Timbalan Menteri menerima komik tersebut telah pun beliau jawab di dalam Facebook. Beliau, yang bagaimana beliau telah dihadiahkan. Dalam Dewan Menteri. Penerangan telah dilakukan oleh apa Timbalan itu? Menteri tersebut. Apa Parlimen kita tanya, tolong jawab Menteri. Penerangan telah dibuat oleh Timbalan Menteri bagaimana beliau telah diberikan komik tersebut dan diambil gambar. Dan insiden yang sama telah berlaku kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang diserahkan komik tersebut lalu diambil gambarnya. Dan ini bukanlah satu insiden terpencil. Saya yakin ramai menteri dan juga ahli parlimen juga kadang-kadang diserbu untuk diberikan buku-buku tertentu oleh pengarang-pengarang lantas mereka mengambil gambar. Dan ini tidak boleh dijadikan bukti pengiktirafan. Dan ini telah diakui bagaimana itu tidak menjadi pengiktirafan dan beliau tidak pernah mengeluarkan apa-apa kenyataan bertulis mengiktiraf. Apapun, tidak kiralah gambar siapa. Gambar Timbalan Perdana Menteri kah? Gambar KSU kah? Gambar mana-mana MP kah? Yang penting Menteri Pendidikan tidak benarkannya. Keputusan di tangan saya. Terima kasih. Menteri, tahniah.